السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مستمعينا الكرام. السلام عليكم مطعم، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم إذاعة معهد أنوار الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات مطعم مستمعينا الكرام الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل يا دكتور، ما عبارة الأسبوع وما الجمل التي تعلمناها من خلال هذا الأسبوع مع المراجعة؟ تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiyyah bersama Ustaz Majdi dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Seperti biasa adalah hari mulang kaji, jadi hari ini kita akan mulang kaji apa yang kita belajar pada minggu ini. Pada minggu ini saya memperkenalkan ayat bitafsili. Bitafsili dua perkataan membawa makna dengan terperinci. Bitafsili, bitafsili, ba baris bawah, alif lam, ta syaddah baris atas, fa tanda mati, sad baris bawah, ya ya mad, lam baris bawah. Bitafsili, bitafsili gabungan dua perkataan. Yang pertama huruf ba, yang kedua at-tafsili. Jadi bitafsili membawa makna dengan terperinci. Baiklah, pada minggu ini kita telah menggunakan ayat bitafsili dalam 4 situasi berlainan. Situasi pertama, perbualan di antara dua sahabat di mana sahabat kedua menghadapi satu masalah. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama bertanya, "Madza hadatha uridu an a'rifa bitafsili." Tafsili, maknanya apa yang terjadi saya nak tahu dengan terperinci. Madza hadatha uridu an a'rifa bitafsili. Madza hadath uridu an a'rifa bitafsili. Sahabat kedua berkata, la taqlaq mushkilatun saghiratun. Maknanya jangan risau, masalah kecil. La taqlaq mushkilatun saghiratun. La taqlaq mushkilatun saghira. Sahabat pertama bertanya, hal hullat, maknanya adakah ia sudah selesai. Hal hullat, hal hullat. Sahabat kedua menjawab, naam, ya naam. ماذا حدث أريد أن أعرف بالتفصيل. Apa yang terjadi saya nak tahu dengan terperinci. لا تقلق مشكلة صغيرة. Jangan risau, masalah kecil. هل حلت, adakah ia sudah selesai. نعم, ya. Situasi kedua, perbualan di antara dua sahabat yang bercakap tentang keadaan di Libya sekarang. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama bertanya, "Madza yahdusu fi Libya?" Maknanya, apa yang berlaku di Libya? Madza yahdusu fi Libya?
ماذا يحدث في ليبيا؟ صحابات اليوم جواب: الحكومة تحارب الشعب، معناها كرجعان بقران دنان رعيات. الحكومة تحارب الشعب، الحكومة تحارب الشعب. صحابات كدوا برتاني: حقا يكا حقا. صحابات كدوا بركات: اقرأ الجريدة لتعرف بالتفصيل، معناها baca surat khabar untuk mengetahui dengan terperinci. Iqra al-jaridata lita'rifa bit-tafsili. Al-jaridata lita'rifa bit-tafsil. Mada yahduthu fi Libya? Apa yang berlaku di Libya? Al-hukumatu tuharibu syar. Kerajaan berperang dengan rakyat. Haqqan iya ke? اقرأ الجريدة لتعرف بالتفصيل. Bacalah surat khabar untuk mengetahui dengan terperinci. Situasi ketiga, perbualan di antara dua sahabat di mana sahabat pertama nak ajak sahabat kedua untuk berniaga bersama-sama. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata: "Indi masyru'un tijariyun." Maknanya, saya ada projek perniagaan. Indi masyru'un tijariyun. Indi masyru'un tijari. Sahabat kedua bertanya: "Ammadha?" Maknanya, tentang apa? Ammadha? Sahabat pertama menjawab: "An muntajati at-tajmili." Hal tusyarikuni, maknanya tentang produk kecantikan. Adakah awak nak berkongsi dengan saya? An muntajati at-tajmili. Hal tusyarikuni. An muntajati at-tajmil. Hal tusyarikuni. Sahabat kedua berkata: "Yajibu an adrusa al-mashru'a bitafsili awalan." Maknanya, saya mesti kaji projek ini dengan terperinci dulu. Yajibu an adrusa al-mashru'a bitafsili awalan. Yajibu an adrusa al-mashru'a bitafsili awalan. Indi masyru'un tijari. Saya ada projek perniagaan. Ammada? Tentang apa? An muntajati tajmil. Hal tusyarikuni? Tentang produk kecantikan. Adakah awak nak berkongsi dengan saya? Yajibu an adrusal masyru'a bitafsili awalan. Saya mesti kaji projek ini dengan terperinci dulu. Situasi keempat, perbualan di antara dua sahabat di mana sahabat pertama tak tahu macam mana nak guna satu alat yang baru dia beli. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama bertanya: "Kaifa ya'malu hadha al-jihazu?" Maknanya, bagaimana alat ini berfungsi? Kaifa ya'malu hadha al-jihazu? Kaifa ya'malu hadha al-jihaz? Sahabat kedua menjawab: "Iqra' ad-dalila lita'rifa kaifa ya'malu bit-tafsili." Maknanya, bacalah katalog ataupun panduan manual untuk mengetahui bagaimana ia berfungsi dengan terperinci. Iqra' ad-dalila lita'rifa kaifa ya'malu بالتفصيل. اقرأ الدليل لتعرف كيف يعمل بالتفصيل. Sahabat pertama bertanya: "الدليل بأي لغة?" Maknanya, manual dalam bahasa apa? الدليل بأي لغة. الدليل بأي لغة. Sahabat kedua menjawab: "بالعربية والإنجليزية." Maknanya, dalam bahasa Arab dan English.
بالعربية والإنجليزية. بالعربية والإنجليزية. كيف يعمل هذا الجهاز؟ Bagaimana alat ini berfungsi؟ اقرأ الدليل لتعرف كيف يعمل بالتفصيل. Bacalah manual untuk mengetahui bagaimana ia berfungsi dengan terperinci. الدليل بأي لغة؟ Manual itu dalam bahasa apa؟ بالعربية والإنجليزية. Arab dan Inggris. Baiklah, sekarang saya nak membuktikan apa yang kita belajar ini bersama rakan belajar saya, Puan Muna Jasman. Muna, anti mustaidah? ماذا حدث؟ أريد أن أعرف بالتفصيل. لا تقلق، مشكلة صغيرة. هل حلت؟ نعم. ماذا يحدث في ليبيا؟ الحكومة تحارب الشعب. حقا؟ اقرأ الجريدة لتعرف بالتفصيل. عندي مشروع تجاري. عن ماذا؟ عن منتجات التجميل، هل تشاركينني؟ يجب أن أدرس المشروع بالتفصيل أولا. كيف يعمل هذا الجهاز؟ اقرأ الدليل لتعرف كيف يعمل بالتفصيل. الدليل بأي لغة؟ بالعربية والإنجليزية. ماذا حدث؟ أريد أن أعرف بالتفصيل. لا تقلقي، مشكلة صغيرة. هل حلت؟ نعم. ماذا يحدث في ليبيا؟ الحكومة تحارب الشعب. حقا؟ اقرأي الجريدة لتعرفي بالتفصيل. عندي مشروع تجاري. عن ماذا؟ عن منتجات التجميل، هل تشاركني؟ يجب أن أدرس المشروع بالتفصيل أولا. كيف يعمل هذا الجهاز؟ اقرأي الدليل لتعرفي كيف يعمل بالتفصيل. الدليل بأي لغة؟ بالعربية والإنجليزية. طيب، هذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم، شكرا جزيلا لك يا دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة جديدة بالبساطة، جملة جديدة جديدة بالبساطة.